Majlis Khatam yang diamalkan dalam masyarakat sejak dahulu harus dikembalikan sebagai daya penarik bagi umat Islam mendekatkan diri dengan Al-Quran. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Dato' Idris Ahmad berkata, inisiatif MAWIB menganjurkan Majlis Khatam Al-Quran Jom Celik Al-Quran kali kedua merupakan satu usaha menyuntik semangat masyarakat agar terus membaca kalam Allah itu. Terutamanya kepada mereka yang nak mengenali Al-Quran daripada basic hinggalah pandai, daripada buta kepada celik, kerana kita mempunyai iPad ini mempunyai kaedah yang tersendiri yang terbukti dan teruji, dan kita harapkan supaya program ini diperluaskan lagi lah untuk ke mana-mana tempat, bukan saja wilayah, mungkin seluruh Malaysia. Pada mula asalnya program ini diperkenalkan untuk Sabah Sarawak saja, malahan sekarang kita juga perkenalkan di wilayah persekutuan dan insyaAllah di tempat-tempat lain juga akan diperkenalkan. Program berkenaan disertai oleh 120 individu di 5 buah lokasi projek perumahan rakyat PPR di wilayah persekutuan.